Menteri Besar Kedah Sanusi Muhammad Nur mendakwa majlis berbuka puasa anjuran pihaknya pula diganggu selepas beliau dilarang menyertai acara anjuran kerajaan pusat. Beliau berkata, kelulusan lokasi majlis berbuka puasa anak Kedah di perantauan bersamanya di Taman Expo Pertahanan Malaysia Serdang dijadualkan pada 9 April ini ditarik balik. Semalam, Sanusi mendakwa dilarang menyertai majlis anjuran kerajaan pusat termasuk Pameran Maritim dan Aero Angkasa Antarabangsa Langkawi 2023 Mei ini. Beliau mendakwa keputusan itu dibuat Barisan Jemaah Menteri Kerajaan Pimpinan Anwar Ibrahim tanpa mendedahkan punca sebenar. Sanusi dalam pada itu berkata, majlis berbuka puasa tersebut akan diteruskan seperti dirancang dan diadakan di Kuala Lumpur.